Hai, Assalamualaikum Apa khabar semua? Harap semua okey, sihat Walaupun kita hidup terkurung kan Tapi saya pasti kalau Walaupun kita hidup terkurung uh, Film tetap takkan dapat dipisahkan daripada kita Film biasanya akan jadikan kita uh, Melepaskan diri lah Daripada tekanan hidup Daripada apa yang kita lalui uh, Dalam keadaan yang sekarang ni Sebab sekarang ni pun Walaupun cinema tutup tapi te kita tetap ada pelbagai cara pelbagai saluran untuk tetap kita menonton filem. Dan salah satu saluran yang agak terkini untuk kita menonton filem dan saluran ni agak berbeza daripada channel-channel uh, lain ataupun uh, apa laman-laman streaming yang lain, uh, kita ada sebuah laman streaming yang memaparkan filem-filem Malaysia dari tahun 75, seawal tahun 75 sehingga ke sekitar awal tahun 2000 laman yang saya masukkan ialah sia.my dan uh, saya di sini sekitar akan ulas uh, filem dan kita akan sentuh filem-filem Malaysia yang ditayangkan di sia.my dan kita akan lakukan ini secara bersiri lah Jadi untuk siri yang pertama ni Saya memilih sebuah filem uh, Yang dihasilkan pada tahun 1981 Sebuah filem arahan daripada Rahim Razali Ah uh, filem ni agak menarik menampilkan Raymond Razali sendiri sebagai pelakon utama selain itu kita ada No Komalasari, kita ada Ahmad Yatim, kita ada Ahmad Temimi Sariga, kita ada Sromoino, kita ada Umi Kalsom, kita ada Ogi Ahmad Daud nama-nama -nama besar dalam perfilman Malaysia. Dan uh, sebenarnya filem ni dia saya fikir dia agak uh, lain sebenarnya daripada filem-filem Melayu yang biasa kita tengok. Uh, biasa kita tengok drama pukul tujuh kan banyak drama-drama korporat -drama Melayu kan Untung juta-juta, untung bilion-bilion Ah ha, Tapi filem ni pun dia tentang korporat Melayu Tapi dia tak sebut lah tentang untung juta-juta dan untung bilion-bilion Dan saya suka bagaimana macam dalam uh, filem ni Rahim Razali Dia membawakan satu nilai yang sangat personal uh, dalam filem ni kita dapat lihat bagaimana pergolakan kehidupan sebuah uh, keluarga korporat Melayu tu sendiri dan sebenarnya filem ni saya, saya fikir dia agak macam Uh, mempunyai elemen yang sedikit politikal, ada isu-isu yang menyentuh uh, misalnya aspek korupsi uh, dan juga aspek yang macam orang cakap macam salah guna kuasa uh, aspek uh, uh, bagaimana macam uh, perkembangan uh, uh, korporat Melayu sendiri sebab kalau kita lihat macam tahun uh, start tahun 1971 kerajaan memperkenalkan dasar ekonomi baru dan uh, apabila dasar ni diperkenakan dan 10 tahun selepas tu filem abang ni lahir kita dapat lihat uh, kemunculan ramai uh, ataupun banyak korporat-korporat Melayu. Jadi filem ni cuba tap uh, kepada isu berkenaan. Tapi dia mengambil jalan yang sedikit personal. Uh, uh, da dalam filem ni uh, ada seorang watak bernama Abang Sulung lah, dalam keluarga ni uh, kepada keluarga Din lah. Uh, sebenarnya Datuk Din kan. Dia ada uh, uh, Datuk Din dilakukan oleh Esra Maino dan isterinya. Uh, Dari sinyuk ialah Umi Kalsom Dan sementara uh, watak Abang Sulung ni dilakukan oleh uh, Rahim Razali sendiri uh, Yang memegang watak Fuad Din Dan dia ada dua orang adik uh, Faizal Din yang dilakukan oleh Ahmad Yatim Dan kedua uh, Farid Din yang dilakukan oleh Ahmad Temimi Saliga Farid Din ni dia jenis macam adik yang suka enjoy Dan dia banyak letak perasaan uh, bersalah Dan dia takut uh, dengan Abang Sulung ni Kerana dia banyak macam terlibat dengan deal-deal yang yang menyebabkan syarikat rugi dia ke apa ke dan, dan itu yang menyebabkan uh, konflik uh, dalam cerita ni dan filem ni dimulakan dengan macam uh, Fuad Din tu dipaparkan sebagai satu karakter yang misteri kerana dia tidak ada dalam keluarga tu dan dikatakan berada di luar negara tapi satu hari tiba-tiba Uh, Datuk Din ni menerima macam satu perkabaran lah Yang Fuad ni akan balik Dan bila perkabaran tu tiba uh, Macam dia dia disambut dengan perasaan yang pelbagai tau Dia tak adalah macam gembira anak nak balik Tapi dia ada macam uh, pelbagai benda yang tersimpan Itu menunjukkan macam uh, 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 Dan ini menunjukkan macam mereka merasakan macam uh, berhati Dan dalam masa sama menantikan kehadiran Fuad Din ni Dan uh, perkara tu Makin lama makin terbongkar bila kita dapat tengok sebenarnya Fuad ni aa, syarikat korporat yang ditinggalkan untuk keluarga tu sebelum ni diuruskan dan diperkenalkan oleh Fuad tu sendirilah. Jadi dia sebelum pergi keluar negara diserahkan pada ahli keluarganya untuk uruskan. Ha, tapi ada berlaku beberapa perkara yang menyebabkan macam seolah-olah syarikat tu tak diuruskan dengan baik dan kemudian akan ada konflik yang agak personal di mana melibatkan macam isi kepada Faizal tadi dilakukan oleh Nukumalasari sebenarnya ialah kekasih uh, Fuad sebelum dia terbang ke luar negara dan ada konflik yang mendasari antara uh, hubungan mereka berdua ini. Jadi itu yang menyebabkan filem ni dia agak kompleks dari segi emosi uh, dan juga dari segi uh, macam dia cuba uh, membawa kepada sisi kritikan uh, politik yang saya sebutkan tadi. Jadi Uh, saya juga tertarik dengan bagaimana ada satu tema yang related dengan homecoming, bagaimana menunjukkan bagaimana Fuad itu uh, dia datang dari luar negara sampai ke uh, bandar Kuala, Kuala Lumpur, tempat uh, keluarganya sendiri dan kemudian dia ke kampung dan dalam perjalanan itu kita dapat lihat bagaimana Fuad ni Uh, seorang yang uh, sangat selesa dengan kehidupan sebenarnya di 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 kampung dia menganggap bahawa kehidupan sebenar adalah berada di kampung dan sebenarnya uh, pengakhiran uh, filem ni agak tragik uh, dan uh, sebenarnya kita tak seronok lah kalau cerita kan ada mungkin ada yang tak pernah tonton dan lagi, uh, lagi filem ni jadi kepada semua yang uh, berminat untuk tonton uh, filem ini filem abang uh, Arhan uh, Rahim Razali boleh subscribe di siadukmai. Uh, dan uh, mungkin anda semua boleh kongsikan kepada yang pernah penonton. Uh, mungkin boleh kongsikan di ruangan komen sampai ni apa yang perasaan anda apabila menonton filem ni dan mungkin kita berjumpa lagi dalam siri yang akan datang dalam filem yang lain okey jumpa lagi bye bye